Di daerah Dang Wangi sendiri memang setiap sekolah kita melantik seorang pegawai, kita panggil pegawai perhubungan sekolah. Untuk sekolah menengah kita meletakkan pegawai perhubungan sekolah seorang pegawai polis berpangkat inspektor. Manakala bagi sekolah rendah, pegawai polis berpangkat sarjan dan sehingga ke sarjan major lah. Jadi peranan pegawai perhubungan polis ini merupakan dia antara sebagai liaison officer antara pelajar dan juga polis. Mereka akan memantau rapi setiap aktiviti-aktiviti pelajar, terutama sekali penglibatan pelajar dalam aktiviti against terrorism. Memang kita akan memantau secara rapi ke semua sekolah yang ada dalam Dang Wangi ini. Apa yang hidup ni buat? Ya. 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 Ya.